Hello guys, Mimi sini. Selamat datang ke channel aku. Hari ni aku ada cerita yang special sikit nak cerita kat korang. Tapi sebelum tu aku nak breakfast dulu sebab tak makan lagi. So guys, hari ni aku nak ceritakan pada korang cerita yang pada pendapat aku cerita ni memang sepatutnya boleh dielakkan, tapi sebabkan environment dan juga psikologi budak ni sendiri, aku rasa benda ni macam tak boleh nak dielakkan. So, cerita aku hari ni adalah cerita pasal seorang budak ni. Budak lelaki yang berumur 14 tahun daripada Amerika Syarikat. Dan ceritanya adalah tentang apa yang dia buat dekat sekolah dia sendiri. So, cerita dia macam ni. Sangat kereta lah kat sini. Aku rasa aku nak kena buat benda di tempat lain lah guys. Okay, sekejap. Aku tukar lokasi kejap . Okay guys, aku baru tukar lokasi. Kali ni lokasi dia lagi senyap, lagi tak banyak orang. Aku sebenarnya suka rekod video aku kat sini sebab kat sini memang sunyi dan aku nak cakap apa pun boleh. Okay, so cerita hari ni pasal Barry Lukaitis. Pada 2 Februari tahun 1996, si Barry Lukaitis ni tak masuk kelas tau. Pada hari tersebut, kelas tu ditangguhkan selama 2 jam sebab masa tu keadaan kat sana sejuk sangat. Jadi macam bas pun tak boleh nak lalu ke macam tu. Jadi pelajar diberi macam masa macam 2 jam lah untuk get ready apa semua, lepas tu baru masuk kelas. Jadi pada hari tersebut, si Barry Lukaitis ni tak masuk kelas tau sampailah waktu pembelajaran yang kelima. Patutnya dia belajar algebra, matematik, tapi dia tak masuk. Daripada kelas awal-awal tu semua dia tak masuk. Kelas kelima ni baru dia masuk. Dan masa dia datang ke sekolah, dia pakai pakaian yang pelik tau. Macam baju tu macam baju gunslinger, macam baju cowboy zaman-zaman dulu kan. Dia pakai baju macam tu pergi sekolah. Tak ada masalah sebenarnya nak pakai baju macam ni. Cuma apa yang dia buat pada hari tu lah, lepas tu dengan connection dengan baju ni yang jadikannya masalah besar. Pada hari tersebut, dia pakai baju macam ala-ala cowboy ni, pergi dekat sekolah dia. Dan sebaik saja dia masuk dalam kelas, benda pertama yang dia buat adalah lepaskan tembakan dekat kawan sekelas dia. So bang-bang, and then lepas tu 2 orang pelajar matilah di tempat kejadian. Dan semua student yang dalam kelas tu semua terkejut lah sebab diorang tengah lepak-lepak, syok-syok tengok belajar algebra hari tu. Jadi tiba-tiba si Barry Lukaitis ni datang, tiba-tiba tembak kawan diorang. Like siapa-siapa pun boleh fikir macam prank kot, lawak-lawak kot. But no, Barry Lukaitis tak datang kat kelas hari tu dengan niat nak melawak ataupun nak buat prank. Dia datang ke kelas hari tu sebab dia nak bunuh kawan dia. Well actually bukan kawan dia pun, dia nak bunuh orang yang dikatakan sebagai pembuli dia. 2 pelajar pertama yang dia tembak adalah pelajar yang bernama Arnold Fritz dan juga Manuel Vela Jr. So ceritanya tak terhenti kat situ je, sebab lepas tu dia tembak lagi seorang tau, pelajar perempuan, Natalie Hines. So dia tembak Natalie Hines ni cedera parah dekat bahagian tangan dia, arms dia, dan lepas tu dekat bahagian abdomen dia. Jadi sekarang ni dah ada 3 casualty lah daripada sesi tembak menembak oleh Barry Lukaitis ni. Dia tambah seorang lagi dalam, iaitu seorang cikgu wanita, Leona Karras, ibu kepada 4 orang anak. So dia tembak cikgu ni. Masa tu cikgu tu kata, no, you buat apa ni? No, bam, macam tu. So ceritanya si Barry Lukaitis ni tembak diorang ni semua menggunakan 3 senjata api yang berbeza. Ada rifle, senapang, ada revolver dan juga ada pistol. So ada 3 benda, dan 3-3 ni senjata ni dia dapat daripada bapak dia sendiri. Dia curi daripada bapak dia dan lepas tu dia gunakan untuk buat benda ni. Dah tentu-tentulah sebabkan dia tembak orang tadi, of course ada bunyi yang sangat kuat. Jadi cikgu daripada kelas sebelah, dia pun pergi tengok. Jadi bila dia tengok, dia nampak ada student yang dah meninggal. Dia nampak cikgu algebra pun dah terlentang macam tu. And so dia pun cuba cari jalan lah untuk basically halang si Lukaitis ni daripada tembak lagi banyak pelajar yang lain. Sebenarnya cerita dia buat rundingan lah dengan si Lukaitis ni sebab Lukaitis ni dia tahu dia dah bunuh orang. Now dia rasa it's time untuk dia lepaskan diri dia. Jadi dia nak ambil satu tebusan. So cikgu yang terdengar ni pun volunteer, tawar diri untuk jadi tawanan si Lukaitis. Dan cikgu ni pun sebenarnya bijak juga tau, sebab
dia tahu budak ni macam, so dia pun cubalah macam pura-pura macam dia, okay, awak nak apa? Saya buat, you know, kooperatif kan. Lepas tu bila si Lukaitis tu macam hilang control for a few second, dia terus and tahan lah si Lukaitis ni, ambil dia punya senapang dan halang dia daripada melakukan ganasan kekerasan dekat dalam kelas tu. So dalam masa 10 minit je, si Lukaitis ni berjaya tembak 3 orang, kasih seorang tu cedera parah dan kasih trauma dekat satu kelas dia. Yeah, that's basically story untuk hari ni. So tadi aku cakap kat korang yang benda ni tak sepatutnya terjadi pun, tapi dia terjadi disebabkan environment, persekitaran dan juga psikologi si Lukaitis ni sendiri. So aku sekarang ni nak bagi point lah kenapa benda ni boleh jadi sebab macam pelik. Kenapa benda ni boleh jadi? Budak ni umur 14 tahun, tiba-tiba dia boleh pegang pistol, tiba-tiba dia boleh tembak orang, tiba-tiba 3 orang mati, tiba-tiba satu cedera parah. Like why? Kenapa benda ni boleh jadi kan? So aku akan kupas hal ni satu persatu. Okay, nombor 1, antara sebab paling utama lah kenapa si Lukaitis ni buat macam ni adalah sebab dia adalah mangsa buli dekat sekolah. Now of course lah, kau pernah pergi sekolah kan, kau pernah jumpa dengan orang dan tak semua orang suka kat kau. So the thing is, si Lukaitis ni selalu sangat kena bully tau. Like selalu kena tendang, kena maki, kena, basically orang mempermain dan mempersendakan dia lah dekat sekolah ni. Jadi motif utama sebenarnya kes ni adalah sebab dia nak balas dendam terhadap orang yang dah bully dia dulu. Dan orang yang dimaksudkan ni adalah salah satu daripada mangsa pertama dia, iaitu seorang budak lelaki yang bernama Manuel Vela Jr. Manuel Vela Jr. ni selalu bully dia, and dia tak puas hati, dia marah, jadi dia bertindak untuk bunuh Manuel. So itu sebab pertama lah, sering jadi mangsa bully dekat sekolah. Now sebab yang kedua pula adalah sebab si Lukaitis ni datangnya daripada keluarga yang bermasalah. Now setahun sebelum kejadian tembak-menembak ni berlaku, ibu bapa dia dah nak bercerai, macam dalam proses lah penceraian. Jadi bapa dia lepas berpisah dengan mak dia dapat girlfriend baru, dan mak dia tak suka benda tu. Dia macam, tak tahulah nak kata dia jealous ke apa kan, tapi basically dia tak suka tu. Jadi dia sering luahkan perasaan dia dekat anak lelaki dia. Sebab Barry Lukaitis ni anak tunggal, jadi dia kiranya dia adalah tempat mak dia mengadu nasib, mengadu, you know, macam sedih ke apa, semua dia luahkan kat anak lelaki dia. Dan masalah dengan mak Barry Lukaitis ni adalah dia ni ada clinical depression, dan dia sering bagi tahu ke anak lelaki dia, dia kata dia nak, kalau boleh dia nak ikat bapa dia dengan girlfriend baru dia. Lepas tu dia nak bagi tahu dekat diorang yang, okay, awak dah sakit hati saya jadi macam ni semua sebab awak, like macam luahkan perasaan. Dan lepas tu dia akan tembak diri dia depan suami dia dengan girlfriend baru suami dia. Jadi si Barry Lukaitis ni bagi tahu mak dia yang jangan buat macam tu. Instead, tulislah dekat dalam buku ke ataupun surat ke apa ke untuk luahkan perasaan. Luckily mak dia tak buat lah, tapi mak dia pernah jugalah sampai ke tahap ajak anak lelaki dia untuk bunuh diri dengan dia. Jadi mak clinical depression, bapa pula ada perempuan lain. So macam kiranya keadaan rumah tangga mak bapak dia tak berapa nak harmoni lah. Nah, nombor 3, yang ini aku rasa sangat penting, sebab sangat penting. Okay, nombor 3 ni adalah sebab si Barry Lukaitis ni banyak terpengaruh dengan media dan juga media cetak. Lukaitis ni dia ada satu interest lah, interest yang sangat mendalam terhadap filem-filem yang berunsurkan keganasan. Antara filem yang menjadi kegemaran Lukaitis ni adalah sebuah filem yang bertajuk Natural Born Killer. So Natural Born Killer ni adalah satu filem lama pada tahun 1994, dan aku sendiri personally aku dah tengok cerita ni, dan cerita ni sangat ganas juga sebab ceritanya basically pasal 2 orang pembunuh bersiri, lelaki dengan perempuan, yang buat spree cleaning spree killing. Like diorang pergi satu tempat ke satu tempat dan diorang bunuh orang. Jadi cerita ni sangat ganas. So aku pernah tengok sekali je sebab aku macam this is too much kan. Bagi Barry Lukaitis, benda ni I don't know, maybe revelation to him, sebab dia tengok cerita ni berulang kali. Menurut bapak dia sendiri, bila dia sewa filem ni, anak dia memang suka gila. Anak dia tengok berkali-kali tau cerita ni. Macam dia memang sukalah. And bukan setakat tengok filem je, dia juga suka baca buku. Barry Lukaitis ni ada lebih kurang 28 buah novel daripada Stephen King
Dan salah satu novel yang ada dekat tepi meja bilik tidur dia adalah sebuah novel yang bertajuk Rage. Now, novel Rage ni korang, dia adalah sebuah novel yang dah lama, pada tahun sekitar 70-an kot dia keluar. Dan ianya berkisahkan tentang satu budak lelaki yang membunuh rakan-rakan sekelas dia dan juga cikgu dia. So, korang nampak tak dia punya kesinambungannya cerita dalam buku dan juga kisah si Lukaitis ni. Lukaitis suka sangat baca buku ni sampai ke tahap dia gunakan buku ni sebagai blueprint, sebagai inspirasi utama dia untuk buat kes tembak-menembak dekat sekolah dia. Dalam buku ni ada satu karakter ni lah, nama dia Charlie Decker. Dia macam sering dibuli oleh kawan-kawan dia, dan satu hari tu dia dah tak tahan lagi, jadi dia ambil keputusan untuk pergi dekat sekolah dia, pergi masuk dalam bilik darjah, dan lepas tu mula tembak kawan-kawan dia. Bila Lukaitis baca novel ni, aku rasa mungkin dia terinspirasi untuk ambil event yang jadi dalam novel ni untuk buat benda yang sama dekat sekolah dia. Ada sampai satu point dekat dalam sesi tembak-menembak tu, dalam masa 10 minit tu, dia ada cakap dekat kawan-kawan dia. Dia kata, "This surely beats algebra, isn't it?" Dia quote salah satu ayat yang diucapkan oleh Charlie Decker lah dalam novel ni. Because dalam novel tu, ni imajinasi Stephen King je. Dia imaginekan yang semua kawan-kawan Charlie Decker tu sokong apa yang dia buat. Diorang mula sympathize dengan dia macam tu. Tapi dalam realitinya semua benda tu tak jadilah. So terpengaruh dengan media cetak. Reason nombor 4 adalah psikologi si Lukaitis tu sendiri. Ada 2-3 orang psikiatris mendapati yang dari Lukaitis ni mungkin mengalami depresi, bipolar disorder dan juga clinical depression macam mak dia. Mungkin lah semua benda ni buatkan dia nak bunuh orang. Ya, sebab nombor 4 adalah psikologi Lukaitis sendiri yang bermasalah. Pun ada masalah lain juga, iaitu dia ada ADHD. Dia susah nak tumpukan perhatian lah dekat dalam kelas. Jadi dia ambil pil juga yang bernama Ritalin. So mungkin pil ni pun bagi, orang kata apa, tambah contributing factor kepada mood dia. Now, aku nak cerita pada korang kenapa kes ni menarik minat aku. Ada beberapa sebab. Antara sebab yang utamanya adalah faktor umur tu, 14 tahun. Boleh dikatakan budak lagi. Dan dia dah boleh plan benda ni. So, benda ni dikira sebagai premeditated murder. Because dia dah bawa senapang, dia dah bawa pistol, dia dah bawa revolver. Lepas tu dia datang dengan intent nak bunuh. So, faktor umur dia memang menarik perhatian aku, muda. Dan keduanya, macam mana budak umur 14 tahun boleh tahu nak pakai pistol? So, bila aku kaji balik kes ni, aku dapat tahu yang rupa-rupanya bapak dia yang ajar dia gunakan senjata. Which is sebenarnya kalau for Americans itu bukan satu perkara yang pelik lah. Sebab diorang ada dia punya hak diorang kan untuk memiliki senjata api apa semua. Jadi tak kisahlah berapa muda ke berapa tua ke, kau boleh belajar menggunakan senjata api. Itu bukan satu masalah. Sebab dekat negara aku, bukan setakat nak sentuh senjata api, okay? Korang nak tengok senjata api tu pun, korang tengok bila polis buat shoot out, which is also sangat jarang. Jarang lah polis nak buat shoot out. Biasanya paling tidak pun tengok kat TV je. Macam sedikit culture shock kat situ. Nombor 3, yang ni aku rasa macam pelik gila. Tapi mungkin jugalah dia tak discount apa-apa yang dia dah buat. Tapi Lukaitis ni asalnya budak yang pandai tau. Dia budak yang pandai, above average. So bila budak above average buat benda-benda macam ni, benda ni buatkan kes ni semakin, aku nak kata menarik. Yelah, menarik lah. Sebab dia, kita tak terfikir yang benda ni sangat teruk, kes bully ni sangat teruk sampai ke tahap ni. Sebab budak pandai pun boleh hilang pertimbangan, right? So, lepas apa yang Lukaitis ni buat, dia tembak orang, 3 orang mati, 1 cedera parah, lain semua kena traumatise. So, apa jadi kat dia? So, sudah semestinya dia disabitkan dengan kesalahan dan dia dijatuhkan dengan hukuman penjara seumur hidup selama 205 tahun. Korang boleh bayangkan tak? 205 tahun. I mean, aku rasa dia akan mati dalam penjara kot. Dan pada tahun 2017, ada perbicaraan semula tau tentang kes dia ni. Sebab ada macam pertukaran law or something dekat Amerika. Jadi dia pun, kes dia ni antara dibawa ke depan lah. Jadi ada perbicaraan semula. Dan ketika inilah, buat pertama kalinya dalam masa 21 tahun,
Barry Lukaitis minta maaf dekat keluarga mangsa dan juga komuniti dia. Sebab masa awal-awal perbicaraan tu, dia mengaku tak bersalah atas alasan temporary insanity. Tapi itu kena reject. Memang straight out kena reject. Sebab memang for sure kau tembak, kau ada niat apa semua, kau waras masa kau buat benda ni. Jangan nak mengelak. So bila ada perbicaraan yang kedua ni, dia minta maaf buat pertama kalinya dalam masa 21 tahun. Dia minta maaf. Dia kata benda macam ni tak patutnya jadi, tapi dah jadi, nak buat macam mana kan. Jadi dia minta maaf dekat semua keluarga mangsa dia, dan juga dia minta maaf kepada komuniti dia sebab dia rasa macam dia dah gagalkan komuniti tu. So aku rasa ketika ni jugalah dia bagi tahu yang dia dah tak nak, dia takkan buat lagi rayuan ataupun apa. Sebab walaupun dia kena penjara seumur hidup, dia still boleh buat rayuan kan. Tapi dia kata dia dah tak nak buat lagi, dia dah tak nak ada kena-mengena dalam kes ni. Bagi dia dah dapat hukuman dia, dan dia akan jalankan hukuman tu seumur hidup dia. Dan dia buat macam ni pun sebab dia nak respect keluarga mangsa yang dah terbunuh. Pada tahun 2014, ada satu lelaki ni yang bernama Christopher Witt. Dia ni ada satu hobi yang pelik tapi aku rasa very insightful lah. Macam aku pun tak terfikir nak buat benda macam tu, tapi dia buat. So dia ni ada satu habit yang pelik, iaitu dia suka hantar surat dekat banduan tau. Like banduan tu macam boleh jadi pembunuh ataupun pembunuh bersiri, dia tak kisah, dia suka hantar dekat semua. So pada tahun 2014, dia buat satu artikel yang dia hantar dekat website Vice. And dalam website ni dia kata dia dah buat banyak interaksi dengan banduan-banduan dekat Amerika Syarikat kan. Ada seorang je dia kata yang macam lain daripada yang lain, and orang tu adalah Barry Lukaitis. Now dia hantar surat dekat Barry Lukaitis ni beberapa kali, and dalam surat Barry tu dia dapati yang Barry ni memang nampak macam menyesal lah dengan apa yang dia dah buat. Lukaitis ni kan dah banyak habiskan masa dalam penjara, right? Jadi dia ada masa banyak untuk berfikir, banyak masa untuk meneliti kenapa dia boleh ada dekat dalam penjara ni. Dan ini antara ayat yang dia cakap lah dekat Christopher ni. Dan juga dia kata bunyi macam klise, tapi dia betul-betul perlukan role model. Dia perlukan contoh yang baik dekat dalam hidup dia. Jadi itulah dia guys, cerita aku untuk kali ni pasal Barry Lukaitis. Anyway, sebenarnya kisah Barry Lukaitis ni sebenarnya tragis. Sebab aku rasa kalau dia tak buat benda ni, mungkin dia ada potential lain lah, untapped. Sebab aku cakap tadi dia pandai kan. Jadi mungkin kalau dia jumpa orang yang betul, yang boleh bagi didikan ke ataupun bagi nasihat dekat dia, mungkin dia takkan sampai ke tahap macam ni kot. Aku tak rasa dia akan sampai berani ke tahap ni bunuh orang semua. Jadi aku rasa macam kesihan pun ada. Of course kita kesihan kat victim. For sure kita akan sentiasa kesihan kat victim. Sebab diorang datang kat sekolah, of course nak mengajar, nak belajar, and then ended up die macam tu. Sangat menyedihkan. So anyway guys, itu dulu cerita aku untuk kali ni. Untuk video yang seterusnya, aku akan ceritakan bagi pada korang cerita yang lebih kurang sama dengan Barry Lukaitis ni. Cuma bagi aku cerita ni lagi, dia punya level dahsyat dia like one step above lah. But itu cerita untuk kemudian hari. So yeah, I guess that's it guys. Thank you so much for watching, and I guess I see you soon on my next one. Bye.